سنة عندنا في الصلاة عندنا في الصلاة عندنا في الصلاة عندنا في الصلاة في الصلاة عندنا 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 في الصلاة Okey. Imam Tirmizi dan <coughs> sanad yang disebut daripada Abdullah bin Mughaffar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi telah bersabda di antara dua azan Salatun ada semayah Bagi sesiapa yang mengenakinya Berdasarkan kepada umum hadis ini Antara dua azan ada sembahyang sunat dua azan yang dimaksudkan di sini pertamanya azan betul azan lah suruhan azan yang kedua dia iqamah iqamah juga dipanggil azan kerana azan itu maknanya panggil orang jadi azan yang pertama maknanya kita melakukan suruhan azan untuk memberitahu kepada orang yang jauh dari masjid masjid ataupun surau ini untuk menunaikan sembahyang azan yang kedua itu bagi orang yang dah ada dalam masjid Uh, untuk panggil orang uh, Berada di dalam soh semayang Kita telah bincang di dalam uh, Abu Daud dan juga Muwatta Imam Malik Ulama' selisih pendapat Berhubung dengan masalah azan ini Untuk menunjukkan masuk waktu semayang ke Ataupun azan ini nak kumpul orang Jadi dua pendapat Sebahagian pendapat kata azan ini nak menunjukkan Masuk waktu semayang Pendapat yang kedua kata tak Waktu semayang orang boleh tahu Dulu orang tengok matahari orang oh, tengok bintang dia, dia, dapat mengenal pasti bilanya masuk waktu semayang lima waktu yang keduanya kata maknanya sekat nak kumpul orang dia panggil tu dia duduk dalam sosok cepat jadi azan maknanya yang pertama dia panggil azan betul lah menunjukkan masuk waktu semayang khormat juga dipanggil azan jadi di dalam hadis ini antara dua azan maknanya antara azan dan iqamah tu ada waktu semayang sunat Berdasarkan kepada umum hadis ini Setiap antara dua, dua azan itu Azan dan ikhormat ada semayang sunat Maksudnya kalau semayang sebelum maghrib ini ada ke tak ada Berdasarkan kepada umum hadis ini ada Begitu juga semayang Qobliyah sebelum Jumaat ini Berdasarkan kepada umum hadis ini Sebahagian ulama' semayang Qobliyah sebelum Jumaat tu eh? Ada beberapa pendapat ulama' Sebagainya pegang umum hadis ini Maknanya tak kira Maghrib ataupun apa-apa waktu Termasuklah Semayang Qobiyah, semayang apa? Jumaat Tetapi kita telah tarjihkan Pendapat yang kuat tu macam mana dulu kan? Maknanya Qobiyah sebelum Jumaat ni Pendapat yang rajihnya tidak ada Tidak dinafikan, kita tidak menolak Kalau ada orang nak buat juga sunat Sebelum uh, uh, apa dia Masa mula-mula mm -hmm. dia masuk tahiyat masjid itu cerita lain. Ini maknanya selepas azan. Selepas azan yang pertama itu orang sembahyang qabliyah. Khilaf kita dah bahas dalam tu, kita tak, tak nak ulang lagi. Pendapat yang rajah yang tak ada. Tapi kalau nak buat juga silakan. Ha, Jadi berdasarkan kepada umum hadis ini bahawa ada sembahyang sunat sebelum sembahyang fardu maghrib. Dan kalau kita baca di dalam sahih Bukhari pun ada yang sahih kan. Solat dan salu kubla al-Maghribi Salu kubla al-Maghribi Salu kubla al-Maghribi Lima insya'ah Bagi siapa-siapa yang nak Dan ada juga kita jumpa di dalam hadis-hadis Nabi Antara di zaman Nabi ini Sebahagian sahabat memang sembahyang Kubla sebelum Maghrib Sebahagian sahabat tak sembahyang Ah, di situ pun dah berlaku perbezaan di zaman sahabat ini. Jadi maknanya Ada itu ada Tetapi semua dia tidak muakat Sebagaimana Rawatib yang lain Ataupun Qabliyah yang lain Di sudut dalil kata ada tu memang ada Dan saya berhari pun ada Cuma muakat ke tak muakat Yang tu majoriti ulama kata tak muakat ha, Dia gaya rumah akat Okey terus Wafil bagi Amin Abdullah bin Zubayyid طلب عيسى حديث عبد الله بن غفل حديث حسن صحيح وقد اختلف اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاه قبل المغرب فلم يرى بعضهم الصلاه قبل المغرب. اوكي. Sesungguhnya telah berbeza pendapat daripada kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. <applause> Bukan kata daripada kalangan ulama, Bahkan daripada kalangan sahabat pun berlaku perbezaan pendapat Perselisihan pendapat tentang Ada ke tak ada ha, Semayang sunat sebelum maghrib ini Tadi kita sebut tadi Dalil sudut hadinya Memang ada Jadi cuma di sudut kekuatannya Di sudut mu'akad ke tak mu'akad Dalil yang kata ada memang kuat Tetapi di sudut mu'akad tu ha, Dituntut sangat ke ha, Di sini sebahagian ulama kata tidak mu'akad Lalu dia kata lagi Imam Tirmizi kata Falam yara ba'duhum Falam yara ba'duhum Salata qabla al Sebahagian berpendapat Ia ini daripada kalangan sahabat Bahawa semaya sunat sebelum maghrib itu tak ada ha, Jadi mungkin ada di sana Orang berpegang dengan pendapat ini Dan Sebahagian ulama' pun ada berpegang, berpegang begitu Di antara ulama' yang kata tak ada semaya sunat sebelum maghrib Ini apa dia? Imam Syafi'i sendiri Imam Syafi'i sendiri sebagaimana yang disebut di dalam kitab Umdatul Qari syarah kepada Bukhari dan Syafi'iyah dua pendapat dalam masalah ini Syafi'iyah ada dua pendapat sebagai pendapat kata ada sebagai pendapat kata tak ada dan Imam Malik dan juga Abu Hanifah berpendapat makruh tak elok buat makruh maknanya tak elok buat tidak digalakkan buat Tadi kita sebut muakat tak muakat kan? Pendapat pertama kata ada. Pendapat yang kedua kata makruh. Pendapat yang ketiga kata tengok keadaan. Kalau azan tu dia dah ada ismayah, terus ismayah. Tapi bila dah dekat nak komat, dia tak boleh ismayah. Tak digalakkan ismayah. Sebab apa? Sebab waktu maghrib ni dia singkat sangat. Waktu maghrib ni dia singkat. Bila saya tengok ulama-ulama yang kata makruh ambil alasan di mana? Sedangkan hadis terang-terang ada kan? Kita jumpa hadis yang kata ada semaya sunat sebelum maghrib. Takkan Imam Syafi'i tak jumpa? Imam Abu Hanifah tak jumpa? Lima ada jumpa hadis. Semua hadis itu dibahas dan dibincang oleh ulama. Dan juga asar daripada sahabat. Di antaranya hadis yang dirawayatkan oleh Imam Baihaqi dan juga Imam Darul Kutmi jadi dalam hadis itu menyebut Inna inda kulli azanaini raka'ataini ha, ah, Hak yang kita bacakan tadi kan eh? ah, ha, Di dalam riwayat yang lain Inna inda kulli raka'ataini eh, Kulli azanaini raka'ataini Dia ambil hadis umum hadis itu Maknanya sesungguhnya setiap Dua azan itu ada apa? Ada semayang sunat semua ulama bahas kedudukan hadis itu kerana di sana ada perawi yang dipertikaikan. Ha, ada perawi yang dipertikaikan. Dalam hadis itu kata apa? Inna kulli azanaini raka'ataini ma khalal maghrib. Ma khalal maghribu. Setiap dua azan ada semayang sunat melainkan semayang maghrib. Melainkan semayang maghrib. Itu ada dalam riwayat mana? Ada di dalam riwayat Bayhat, Imam Bayhaqi dan juga Imam Darul Khusni. Cuma ulama bahas. Hadis itu dudukkan hadis ini. Dia kata hadis Hanafiah okay, ke dalai bebe. Da dalai he. Kata, Or muhalifin ke jawab dia. Dia kata Abu Harifah berpegang dengan hadis ini. Usfur. Dia kata hadrat. Ji iktirat Sebahagian ulama dia iktirat hadis itu kerana apa dia kata kerana dia kata ki isis nak doa fe ma khalal maghrib itu doa hadis itu sahih dah hmm. sebagai ulama dia kata istisna itu yang tu tambahan tu tak sahih inna inda kulli azanaini rakaataini ataupun salatun tentu sahih Ma khala maghrib yang tu tambah. Yang tambah tu tak tak eh. ha, tak ta sahih. Itu sebahagian daripada ulama kata macam tu. Jadi kita tengok kedudukan hadis tu sendiri macam mana. Sebagai ulama kata tang tang tambah -tang tu. Lekin isjawab ye ke au aw, tu he Ibnu Jauzi. Kita syadud ma'ruf eh. Di antara orang yang mengkritik hadis ini di antaranya Ibnu Jauzi sendiri. Tetapi Ibnu Jauzi ulama jarawat tak dia kata dia tasyadud dikerah sangat ha, uh, ni mesti tati Osmani kata, kata dia keras kalau dia kata tak tu eh, hari ni tidak sahih tidak boleh terlalu cepat pegang sangat kena tengok lagi riwayat ataupun ulasan hujah bahasan ulama-ulama hadis yang lain <coughs> ataupun ulama-ulama rija yang lain kena tengok dulu sebab dia keras dia kata ini hujah uh, ulama Anafi uh, lalu dia kata Dusri istirahat ke Mukamal tahkid alamah Jalaluddin Sayyutin eh Allahil Masnuah. Imam Jalaluddin uh, Asyuti sebut di dalam kitab dia dia memasukkan hadis ini di dalam hadis yang maudhu. Saya tengok kalau saya tengok dalam, dalam yang saya bacakan tadi yang menjadi hujah kepada Imam Hanafi dan Imam Maliki tadi ada yang kata hadis ini hasan, ada yang kata dhaif, ada yang kata mungkar, ada yang kata maudhu. Sebab apa? ulama kata mawduk muka dan tu ahli ni. Kerana kita tengok di sudut perawi dia ada seorang yang dipertikai kan. dia kata Wu permati ke dar hakikat hayyan nam ke rawi he. Dia kata di sudut di segi hakikatnya kerana ada seorang perawi yang namanya Hayyan. Hayyan bin Abdullah Ad-Darimi. Ah. Salah seorang daripada perawi yang yang meriwayatkan hadis itu namanya Hayyan bin Hayyan. Pertamanya Hayyan bin Abdullah Ad-Darimi atau Dusri Hayyan Ibnu Ubaidillah Al-Basri. Okey. Di sini Hayyan Ad-Darimi ko syubhah falas ne kazab Kalau Hayyan bin Darimi itu dia kata tidak ada kesamaran lagi tentang ulama mendustakan dia di antaranya Fandas. Kata dia ni penipu. Lakin Hayyan Al Basri soduk, tetapi ulama Hanafi kata yang meriwayatkan itu Hayyan Abdullah Al Basri, bukan Hayyan bin Abdullah Al Darimi. Ah, ha, kita tengok ah, ha. kalau Hayyan bin Abdullah Al Darimi, ah ha, maknanya yang tu tak dia tak diterima. Tapi sebenarnya Hayyan bin Ubaidillah, bukan Hayyan bin Abdullah, yang meriwayatkan hadis itu Hayyan bin Ubaidillah Al Basri. Kalau dia riwayat Maka boleh diterima Bila saya tengok dalam Darul uh, Apa dia <coughs> Di dalam kitab Bayi Haki Dalam bayi haki dia kata mana Di dalam bayi haki Iaitu Hayal uh, Bin Abdullah Ad-Darimi Itu hayal yang tu Memang itu lah. Akhbarana Muhammad bin Abdul Hafiz. Akhbarana Abu Nadir Muhammad bin Muhammad bin Yusuf Al-Faqih. Haddasana Asmad bin Sa'id ad daribi Haddasana Abdullah bin Salih. Haddasana Hayyan bin Ubaid bin Allah. Ah, Haa ni. Haa. Abdullah. Haa ah, sampai habis hari tu kan. Jadi Hayyan ni dia ada berapa? Macam kita sebut. Salah apa? Salah apa ada 22 orang? Hmm? Hayah ini ada dua orang yang meriwayatkan hadis ni. Hayah yang mana satu? Semua Hayah, bin Abdillah Ad-Darimi ke? Ataupun Hayah bin Ubaidillah Al-Basri. Jadi, di dalam menentukan perawi itu sendiri pun ulama confused. Kalau kata tak pendapat yang pertama tadi, dia kata Hayah ni boleh, boleh diterima. Hayah yang kedua ni tak diterima. Sebagai ulama Rijal pula kata, tak. Kedua-dua tak di, tidak boleh diterima. Jadi di dalam menentukan sanad perawi hadis ini pun menjadi perbezaan pendapat para ulama. Ha. Tadi kita kita sebut tentang tambahan itu ma khalal maghrib kan. Maknanya tambah tu hadis itu sahih mana? Tambah tu tidak sahih. Jadi sebab tu selalu kita sebut kalau ada orang mentuaikan hadis sesuatu hadis yang dibaca kita nak sanggah dia kita tengok dulu. Dia kata tu ai kan? mungkin dia ada alasan. Tetapi kena kena bagi alasan lah. Bukan dia boleh baca, dia boleh cerita saja. Dia bagi pendapat dan pandangan saja Adi Nur Tak boleh, mati sekat tu Ataupun dia kata Adi ni orang sebab ramai orang baca Tak boleh, dia kena bagi alasan dulu ha, Dia kena bagi alasan Selepas dah bagi alasan Dia kemukakan hujah-hujah, tak apalah dia nak pegang Tuan Ataupun sahat, itu tidak ada masalah Yang kedua berhubung dengan masalah Asar Ibnu apa ini, Asar Ibnu Omar dia kata ma raaitu ahadan fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yusallihi Tadi hadis, hadis itu pun ulama optikan. Ada yang kata sahih, ada yang kata hasan, ada yang kata eh. Ah. Yang keduanya tang tambahan itu, hak tu tang tambahan tidak sahih. Yang keduanya Asar Ibnu Umar tadi. Asar Ibnu Umar juga diriwayatkan oleh Imam Abi Daud. Lalu ulama tengok Wasa kata Abu Daud Anhu Abu Daud diam di dalam masalah ini Perawi Yang meriwayatkan Asar Ibn Omar ini Abu Daud diam diri Contohnya boleh rojok Abu Daud lah Berhubung dengan semangat sunat sebelum maghrib Walaupun sebagian ulama' kata Asar ini tidak sahih. Tetapi Imam Nawawi sebut di dalam Muhazzab, syarah Muhazzab Iaitu uh, majmuk Dia kata sanat dengan sanat yang hasan mengikut kaedah biasa yang dipegang oleh ulama hadis Dikata al hadis allazi sakata'ahu al abu dawud wa huwa fa huwa salihun lil ihtijaj sesuatu hadis yang didiamkan oleh abu dawud hadis itu hadis itu sah untuk kita berhujah sebab itu saya dah pernah sebut juga ini bukan pendapat yang muktamad ada ruang untuk mempertikai lagi hadis yang didiam oleh abu dawud Jadi kita uh, selalu dengar, dengar, kan perkataan apa? Kita selalu dengar perkataan pintu mm -hmm. istihad tidak pernah tertutup kan? Mm. Tetapi siapa yang berani masuk? Memang sampai kiamat pintu istihad ni <coughs> tak tertutup, siapa-siapa boleh beristihad. Tapi adakah layak orang muka macam kita nak beristihad? Memang tidak ditutup kalau kita baca dalam susu fiqah tidak pernah ditutup. Betul sampai kiamat diberi ruang untuk orang beristihad. Maknanya bagi kita ni kita tengok tak ada chance nak beristihad. Tetapi kalau kita belajar hadis Kita ada ruang untuk berbeza pendapat Dengan ulama Eh, kamu pandai pada Imam Nawawi ke? Pandai pada Imam Syafi'i ke? Tak Kita berbeza dengan mereka Dengan mengukakan hujah-hujah yang lain Kita boleh berbeza dengan empat mazhab yang kita sebut tadi tu Dengan mana-mana imam Sebab mat, Kajian hadis tuan-tuan Dia sampai kiamat dia tak habis Ratuh tahun dulu orang dah kaji dah Ulama' dia kata hadis ni sahih Boleh kaji-kaji tidak sahih Orang kata hadis ini hasan. Dia tengok jadi sahih tadi. Kajian terhadap ilmu hadis ini tidak terhenti sampai kiamat. Maknanya di sini ada ruang untuk kita bincang. Kalau tadi saya dua baru ini sembang dengan Cikgu Masri nak sebut macam ada tak perkataan yang sesuai? Kita kritik. Kita, saya selalu sebut kita boleh kritik Imam Nawawi, Hanafi, Syafi'i kan? Perkataan kritik tu orang tak boleh, tak boleh dengar orang lain kita. Nak cari satu istilah yang lebih lembut macam mana? Sebut kritik Imam, mana-mana ulama' jadi besar bagi masyarakat orang Melayu kita. Entah nak kritik Imam Syafi'i Nawawi. Imam Imam yang pak entah siapa. Kalau tuan-tuan cari pada malam ni istilah apa yang sesuai dengan perkataan sama dengan kritik ini. Saya rasa itu dah lembut semuanya. Sebenarnya itu biasa perkataan kritik ulama' ini. Bukan kita rasa kita hebat pada ulama' pun. Sebab kita nampak hujah dia masih longgar. Ah, kalau orang lain dengar marah ni. Memang ada yang hujah-hujah yang telah diputuskan oleh ulama' kita dah ada cok stem dah masih pun hidup di ikan ni. Kalau kita baca Nasbur Raya, tu, tuan, -tuan eh? ada ulama-ulama ni bila bincang hadis, kadang-kadang dia buat keputusan. Kadang-kadang dia tinggal gitu je. Dia pun tak berani nak cakap. Sebab benda ni masih perlu dibincangkan Eh? Hmm. Uh, kita tengok dalam Asar Ibn Umar tadi kan. Ha, uh, dia kata apa sini? Ha, uh, fitar, uh, fitar kihak hadis. Pada meninggalkan sunat Sebelum mereka itu ada hadis banyak lagi. Minha ma akhrajahu Abu ma akhrajahu Abu Daud an Tauf wa la su'ila Ibnu su'ila Ibnu Umar 'an ar-rukataini qabl al-maghribi fa qala ma ra'aitu ahad an ada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalliha wa ruhisa fi ruk'atayn ba'da asri inta sakata 'anhu Abu Daud. Ha. Okey, Abu Daud diam di dalam hadis ini. Summal munziru fil Ibn Muzi juga diam uh, Bila diam sebagai ulama kata Fahuwa sahihun inda indahima Maknanya perawinya adalah merupakan perawi yang sahih Qala nawawi fi khulasah isnaduhu hasan Ada ulama kata sahih ada hasan Ada kata mukar ada tu'ah boleh Mau tu'a' pun ada Tak sebut kata hadis dan juga asar tadi Jadi kalau kita nak cerita ni banyaklah kan banyak jadi kedudukan hadis tadi sebagai kata sahih kata eh yang kata sahih pun yang tambah itu. Yang tambah itu dah eh. Hadis itu tamat tamatan dan juga tang rawi dia sahih dah. Cuma pendapat yang kedua kata ma khalal maghrib. Ma maghribi tang tu dia tu eh. Ha, jadi kita tengok Berdasarkan kepada perbahasan huraian ulama' Dia ada beberapa pendapat yang kita dapat simpulkan di sini Pertamanya Ada pendapat ulama' kata Boleh semayang Sunat Yang ni pendapat yang kuat Pendapat yang kuat Kata ada semayang sunat sebelum maghrib Pendapat yang kedua kata Tak ada langsung Selain daripada Imam Malik dan Abu Halifah Termasuk Imam Syafi'i sendiri Termasuk Imam Syafi'i sendiri Dan di dalam Syafi'i ya Ulama-ulama Syafi'i pun Ada beberapa pendapat Yang ketiga Maknanya ada Cuma masa masuk waktu semayang terus semayang Lambat sikit tak boleh Itu pendapat yang ketiga Sebab apa waktu maghrib tu tak panjang eh? Maknanya apatah lagi Bila dilakukan akan Iqamah ha, yang tu lagi-lagi pendapat yang ketiga Berpendapat ditegah dilarang Sebab so Ila uqimat, uqimatus salat La salata illal maktubah Apabila <coughs> diiqamatkan sembahyang, tidak ada mana-mana sembahyang melainkan sembahyang yang telah ditetapkan, difardukan, maktubah, iaitu sembahyang apa? Semayang wajib wajiblah. Sembahyang wajib. Maknanya sembahyang sunat tak ada. ah ha, jadi kita tengok ada sini ada tiga pendapat. Sekurang-kurangnya tiga pendapat yang besar. Kalau hukum raya satu persatu tu dia banyak pendapat. <coughs> jadi kalau orang tak buat atas kerana dipegang pada dalil bukan kerana malas tak apalah. Ha? Jika dia dibuat, pegang pada dalil pun, bagus. Kena dibuat. Kadang-kadang dia malas. Kenapa tak buat? Saya malas. Jangan kita cakap macam tu. Sebelum khobliah, sebelum jumat pun kenapa tak buat? Ha, alasan ni gini-gini. Oh, sedap orang, orang. Sebab tu saya selalu sebut, kita bukan nak bagi fikrah hadis je. Kita nak beramal dengan hadis. Nak beramal dengan hadis tu, kena, kena ada dali lah. Selepas ni tuan-tuan kadang-kadang ada dekat hangar kita dijual Dia jual kedai kopi, jual tempat lain. Oh, semayang sunat sebelum maghrib ni tak ada dia. Siapa dia cakap? Ustaz Abu Razi cakap. Hak saya luhur tadi habis dia tak ingat. Yang tu orang marah kat saya. Mengajar apa orang nak buat dah lama kata tak ada. Itu jadi masalah. Pegang dalil dengan pegang cakap saya. Tengok dalil. Ada ini dalil. Tak ada ini dalil. Ha, dia beramal dengan syarat ini dalil. Baru orang nampak kita mengaji hadis. Kalau masih bertaklid dengan orang, itu bukan cara disiplin mengaji hadis. Kena didik dari kita Faham dalil Sebab tu dalam majlis Jangan tidur Kalau boleh Semua kena ada buku Tak ada kitab Ada buku tulis Bapak orang, orang nampak kemah Orang ngajik adik ni Ada cakap semua ada dalil Bapak betul Jadi kalau tidak Macam orang tak mati hati Juga kita ni Macam orang lain juga Duk taklit ke orang Tak ada beza Orang dia rugi Okey, hari kat marwah ni sejuk, hujan, sejuk kan? Bukan marwah. Kita faham memahami dulu. Jadi, orang nak butuh tu. Ah, kita kena bersandarkan kepada daripada Okey, teruskan. Wajibnya dan غير واحد من اصحاب النبي sallallahu alaihi wasallam, nampak bersujud nak sebelum solat Maghrib, dua takbir di antara azan dan iqamah. Ah, diriwayatkan bukan seorang daripada sahabat Nabi. tadi dah kita sebut kan. mereka itu sebelum Maghrib dua rakaat ha, antara dua azan eh, Maksudnya antara azan dan iqamat maknanya hak nak semayang pun boleh tidak ada masalah jangan larang orang semayang sunat sebelum maghrib ada dalil okey terus sallah ahmad wa ishaq bin sallahuma fa hasan wa ada indah istihab عند الاستحباب Okey, kita tengok Ahmad dan Ishaq pula ada apa kalau sembahyang tu tak ada apa ha? ah ha. wazah ada umat istihbab sembahyang sunat Sebelum maghrib itu bagi mereka berdua sunat. Jadi istilah sunat ni sunnatun dia ada dalam kita oh, kita hadis pun ada kita fiqh pun ada. Istilah sunnat tu maknanya istilah sunat. Lepas tu satu lagi dia panggil mamdub. Aa, nadab nadap kan. Mamdub disunatkan, mamdubun. Yang keduanya istihbab, yang ketiganya istihbab. Itu dia semua dengan memberi makna sunat. Jadi bagi demo ni pun sunat juga. Wallahu thank yeah. you